banyak. Papa bisa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Mak, cakap apa apa sama yang ayah ni. Okey, terima kasih. Terima kasih. Dan terusnya kita persilakan pula ucapan daripada Kak Long. Kak, ucapan ni. Kita tak tahu akan datang ke kita ada lagi. Tak ada lagi. Okey dah. Katanya ucapannya berapa? Oh ya, ada yang dipersilakan pula. Abang Zan. Assalamualaikum. Ucap sama ayah, maaf Zahir dan Matin. Banyak-banyak itu saja. Okey, terima kasih. Amin. Cekat kurangan. Oh, tenang. Okey, kita pula hajar mana aja. Saya lah abang cepatlah bangun nak minta. Okey. Dah itu saja. Kita persilakan keluarga Kak Long. Cepat salam, ambil doa ya. Mana keluarga Kak Long? Keluarga Kak Long ni tambah semua mana? Cepat keluarga Kak Long. Keluarga Kak Long. Mana keluarga Kak Long? Okey. Okey. Keluarga Kak Long, keluarga inilah hero yang diimport khas daripada Somalia. Diimport khas daripada Mongolia. Bila tiba hari raya. Okey, keluarga Abang Zan. Sensitif soal sekarang ni. Cuba cepat saya. Ya. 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 Ya.
Patut kamu yang bagi duit raya kau apa? Tak boleh kahwin. Tapi kau saya Cina. Cina dia kata belum kahwin. Okey, keluarga Pak Zan, ajang. Betul. Salam. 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 Salam.